rupanya dalam umur kita ini, dalam zaman sekarang pula, kita habis umur kita untuk kerja-kerja dunia. Kita belajar, anak kita belajar di sekolah. Daripada bangun pagi, siap ke sekolah, tunggu bas, naik bas, pergi sekolah, belajar sekolah, balik pula. Tahu sehari berapa jam. Daripada tadika, sekarang orang belajar daripada umur dia 3 tahun, pergi sekolah. Dia belajar apa? Kata-kata belajar pasal hal keduniaan. Lah, kita pun tahu, mengatakan cuba tengok apa yang anak-anak kita belajar untuk mendapat UPSR, ujian peperiksaan sekolah rendah, 5 mata pelajaran yang orang semua nak sangat, 5 terdapat 5A, anaknya, cucunya hampas pun nak 5A. Pelajaran apa kita belajar? Bahasa Malaysia 1, Bahasa Malaysia 2, BI Bahasa Inggeris 3, 4 Matematik, 5 Sains. Agama di mana? Sains, Matematik, Bahasa Inggeris, Bahasa Malaysia 1, Bahasa Malaysia 2. Agama di mana?